2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 1 2 3 Chinese punch are right. 1 It's mine. 2 3 4 5 Double 1 2 3 4 5 6 Get up. Line. Fighting. 1 2 3 1 2 4 Line, girls. Ready. 1, 2, 3. Go! Up! Line! Ready, line! Position! 1 Next! Second! Next! Next! Oh, my God.